motor colerin dia mah. Tiabari mah, tiabari mah. Hah? Lagi, ini pun Darjeeling buat tim lagi kita. Beri bicara macam Ilham dong, ini bicara beri. Hey, Ilham. Ya, sama macam mana? Ya, Cobra. Ya, Cobra sebenarnya siapa yang lah, na? Hei, mak, esok hari mana Cobra ada na? Siapa hari ni Cobra ada na? Tolong, ya, Darjeeling mana ada? Siapa hari yang awal lagi? Ini tu, wah, dekik dia, na, 40-50 kilometer siapa hari wah, aisyah kau. Area macam siapa ni saya? Eh, no, Nepal mah wish jaga, ya seri rak dia boleh. Ijo itu yang aku baca, eh, no. Tu puni boleh, ni esok ya Nepal mah tu, eh, no. Ijo Cian buat aku, eh, no, Cian buat aku, ya. Jungle beri Cian saja tu Christian org. Abu mana ni? Apa macam ni? Orang lepas macam mana? Sea green, real ke? Ini orang tu unik juga, kan? Ayat na, sosi ramu sah. Aduh, yang real ko leak sah ni? Tu real ko leak bapu tahun 4 orang, kan? Ini orang tu real ko leak bapu tahun sah ni, 4 orang, kan? आज फोन होता है नहीं उठाऊं सही। तो डाढ़ा पुकी सी था, मिठार से नहीं पुई आ लेने ना। अंतर है कितना नहीं होगा, स्तो मजा है बने रहना।